国家安全理事会同意放宽同个家庭成员共乘汽车外出的人数限制。高级部长拿督斯里伊斯迈沙比里下午宣布，即日起允许一户三人共车出门，但是如果是特殊个案，比如带父母到诊所看医生，或必须携带年幼的孩子出门的话，乘客人数超过三人顶限，则交由警方酌情处理。Mesyuarat hari ini bersetuju untuk memberikan kelonggaran iaitu tiga untuk satu kenderaan. Ya. Dan ini samalah seperti e-hailing, taksi iaitu one plus two. Kalau e-hailing dengan taksi, driver campur dengan dua penumpang. Jadi kita oleh kerana kita dah benarkan one plus two dalam e-hailing dan keadaan awam yang lain, taksi, maka kita samakan dari segi jumlah iaitu tiga untuk setiap kenderaan. 另一方面，针对巴生谷和森美兰州的确诊病例高居不下，内阁将深入研究是否有必要收紧跨境限制。部长解释，大部分民众因为工作的关系必须跨州跨县，加上目前并非实施全国封锁政策，如果仓促收紧限制，打工族的生计将受到影响。与此同时，伊斯迈也汇报，纳敏原定今天结束的有条件行动管制令将从11月14号延长到12月6号。至于沙拉越古晋、甘邦、哈芝巴基的强化行动管制令，则在今天提前解封。